Jabatan Perikanan melakar sejarah apabila menerima dua pengiktirafan Malaysia buka Freecod MBOR menerusi rekod musim kehadiran benih semula jadi kerang terpanjang selama 18 bulan dan pendaratan benih kerang semula jadi terbesar. Rekod itu berjaya dicatatkan dalam satu musim bermula 4 November 2019 hingga 31 Mei 2021 di Pantai Teluk Lekir, Perak. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan Satu, Datuk Seri Ahmad Hamzah berkata, penganugerahan itu adalah hasil kajian oseanografi pantai oleh Institut Penyelidikan Perikanan IPP yang membuat kajian berkaitan iklim dan habitat ternakan kerang. Dan dengan penemuan ini, kita rasa bukan saja kita dapat menambahkan lagi apa itu benih kerang ataupun sumber kekayaan baru di seluruh di sepanjang pantai barat kita, pantai barat kita, dan kita nak lihat sekurang-kurangnya dapat memberikan sedikit pendapatan tambahan kepada nelayan-nelayan pantai kita. Dan dalam masa yang sama, usaha kita untuk membekalkan security makanan negara. Jelasnya, sebanyak 1,300 metrik tan benih kerang berjaya diraih dalam tempoh musim itu yang merupakan pencapaian tertinggi berjaya direkodkan. Kesemua benih kerang tersebut akan diagih dan dibekalkan ke kawasan perairan yang lain untuk menambah jumlah benih kerang secara semula jadi. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan penyerahan sijil tersebut yang disampaikan kepada Ketua Pengarah Perikanan Muhammad Sufian Sulaiman di Laman Agro Food Perikanan Maha 2022.